dia tu salah. Tinggi ke mana kereta, itu kholah. Tak ada apa-apa. Kalau tinggi boleh tunjuk pada tak, tu bukan kholah, tu bukan salah. Bukan sunnah, itu punah. Ha, ingat gitu sudah. Orang perkara kukurengi tu. Sebab orang pergi menyupai dengan makhluk kalau boleh tunjuk. Eh, patu belianu, pas letak ni patu belianu. Tu belianu, pas letak juga. Haa, siap. Apa Nabi kita mau semayang di atas ni? Hei, keadaan Nabi di atas tu hei, tidak di mana-mana tempat. Nah, ada mana-mana tempat Nabi kita mau semayang, nunjuk semayang lebih. Nah, tu hei dia berkacak dengan Nabi Musa di bukit. Hal itu hei di bukit? Bukit. Tu hei tidak laisa kami la makan wala zaman. Tu hei tidak ada tempat, tidak ada masa. Haa, tu ingat malah tu akidah oleh ahli sunnah wal jamaah. Nah, maha suci Tuhan bukrotan pada waktu pagi, wa asila dan pada waktu petang. Ah, kalau itu malah, malah tu hari hari sifat kukurengi. Dah, nak royak kata maha suci Allah Taala pada waktu pagi dan petang ni mana meliputi 24 jam Tuhan maha suci pada sifat kukurengi. Ah, terus malah kita nampak koda-koda tak apa dah. Allahu akbar, Tuhan maha besar. Alhamdulillah kasira, segala puji bagi Allah yang amat banyak. Nah, walhamdulillah kasira. Nah, awas subhanallah ibu kata wasila. Maksudnya Allah Ta'ala pada waktu pagi, waktu petang. Itu arti dia. Lepas tu meliputi semua 24 je. Tuhan ni tak bersifat dengan kukurengi. Ah, tu arti kita tengok di tah latu. Apa makna? Ya luah pula ni. Siapa hurai boleh tu, boleh tu, wujud kita bakal lah ni. Habis bakal pakai sepanjang tau. Eh, nak tanda kata Tuhan ni mana? Ada mana duduk dia? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Duduk lah tu dah. Wujud kita bakal, duduk lah tu belakang. Tapi mu pandang baik-baik eh. Duk lah tu belakang dah. Haa, dah. Haa, habis. Lepas tu wajah tu semula lah dah. Haa, wajah tu semula. Boleh tanda tu? Kau nak tanda kan? Allahu Akbar kabira. Allah Ta'ala maha besar kabira akan sebagian besar. Walhamdulillah kasira. Segala puji bagi Allah. Kasira yang amat banyak. Dah. Wa subhanallah ibu kratan wa asila. Maksudnya Allah Ta'ala. Dah. Waktu pagi dan waktu petang. Ayat ni meliputi masa tu. Tak bersifat dengan kukurengi. Haa, dah. Lepas tu. Apa nama ni? Wajah tu. Ha, tak tu Allah Alam. Ha, cedek. Ha, tanyalah dua pun. Siapa ada masa dia kan? Ha, tak apa lagi kita nak hati doa lagi ni. Doa orang awi baru ni. Ha, ha. Ha, ha. Ha, kalau mengikut ngabai dia boleh. Tapi kalau mengikut kaedah nahang tu, dia kena hidup raru tu. Apa dah? Yang kena hidup Allahu Akbar tu. Ha, Allah Ta'ala muqtada akbar tu gapeng khabar. Tengok Allah yang ada hu. Akbar tu tak lagi kena bagi dopok juga dia pun. Allah tu muqtada bermula Allah akbar ialah yang besar. Pak kita tak ada ro. Nah, tak ada bagi. Ha, tak ada bagi cuba tak nak comelah. Ha, tak nak Allahu Akbar kabira lah. Ha tu kena beraduh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabiro. Tak apa orang tu tak tubik roh depan dia. Bagi depan dia. Kalau kita pergi, roh tu kena hidup. Allahu Akbar kabiro. Ha, kena hidup lah. Kalau tak pergi tak apa. Allahu Akbar mati tak roh. Kalau pergi tu roh ada balik. Sebab jadi khabar bagi Allah tu. Ha, boleh kalau kita pergi kita jagalah. Kita tubik roh. Kalau tak tubik roh tu salah segi penama, segi kita wasa. Kalau wakah tak apalah. Ha, apa lagi? Oh, seperti Allahumma ha, ya tak Allahumma hdini ya. Ha. Ha, dah. Banyak orang ha. Ya kedah kalau tak ada sadu kita gibuh, ada tengah ulama kata banyak ke tak ada batas maye. Ha, tak batas maye sebab iyyaka na'budu. Ada gak baca lagu tu, gi sadu tahbo. Dia pagi tak orang tu masuk dalam baca abid. Keji lagu tu. Tapi semaya tak batas. Sebab apa? Sebab dia tak ada berubah mana. Iyyaka na'budu. Ya iya kana abudu wa iya itu kita iya kana budu ada tasdik dan hari misal tahatu selalu lah tak apa tak berubah mana tapi tak comel lah juri tu sebab kita duk tambah ghairil maudu jadi gerai tu kau kalah pula ghairil maudu ya tak lah gerai sifat istilah duk ghairil maudu dalek ya tak ada bunyi gu tak gu tu dia kau kalah surah kau kalah tu tapi dua pula ada kubra surah. Tawalli wajhaka sotoha hakasotoha. Tapi lagi lalu nama pokoloh suruh. Ada kalau kita beradu minal haqqa. Itu pokoloh kubro. Bah, ghairil maudu. Hati-hati itu hidup.
hidup separuh. Nama kau kalau surah, ha tu salah juga. Tapi tak berubah mano. Ha dah, apa lagi? Kena boleh. Ha tak ada lagi ambo nak baca doa 2 bulan lagi baru ni. Dah, nak perangat kali lagi takutnya lupa. Doa yatamu bacanya selawat patah tu sekali umur hidup mati dalam imi jauh pada neraka. Surat orang tino ada bawa klik dah ambo duk ceramah kau bawalah. Hadis Syekh Daud. Nah, Syekh Daud duk royak le kita. Le kita dia yo rujuk pada kita ya anak. Paniklah di antara wala bagaimana bukan punya nabi sekalipun hak ulama pun tak podoh kita nak wama. Ha tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa ughliqa bunyi pendek ni tadi main ughliq ada wal qatimi lima sabaq bukan waqa waqa tu qah wal kha awal qatimi lima sabaq wan nasil haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Anis bayar baca selawat ni kali umur hidup mati les ime jauh pada neraka. Patu surat hok nama korban ni Wesman. Ha Wesman bagi ya tai hari tu. Olo edo bagi-bagi tu. Ha tu taruh molek bacalah. Ni amau sepahwi dah ni. Ni selawat patah orang panggil. Sekali baca umur hidup mati le ime jauh pada neraka. Kalau 2 3 kali tak kena kecek lah. 20 kau molek. Walqa. Ha walqa timi lima sabaq. Nabi Muhammad lah ku sudah hai rasul ya royak khatim-khatim tu. Ha dah. Ha tu baik. Pas yang keduanya pula. Yang kedua ni orang panggil apa nama raja istighfar. Sayyid istighfar nak royak kata baca dia 3 kali pas sembahyang subuh tadi. Kalau jadi mati tengah hari ni selega duk mati dah. Dah. Ba Allahumma anta rabbi. Pas kalau baca pula pas sembahyang ngorek 3 kali mati tengah malam selega duk mati juga. Haji Mak ingat dah kan? Oh ingat kuat lah. So sikit-sikit lah. Haa dah. 3 kali buat amal lah. Kita ada kaca ada kerja atas dunia. Tak boleh beli dah kambing thai. Sungguh. Orang putih star. Dia buat lagi Mekah 400 orang tu. Dia naik colet tu dah. Bet-bet Toyota kereta tu. Satu dua cak kuda tu. Nak beli kereta dimik. Tarik demo. Kita murah kerak. Pakai tak amal ni. Tak ada jalan lah. Tak betul. Nak ke? Ha ni cara kita amal awak muda-muda. Ya kali ambo nak mari ambo nak baca sama wilka. Ngajar mana-mana ceramah. Ambo ya benar. Benar cede kita orang awal. Demo orang ahli tu dia buat hal lain dah. Ini setengah daripada. Ha tu. Allahumma salli apa? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Allahumma rabbi la ilaha illa anta. Khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika. Wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli faghfirli faghfirli. 3 situ tadi main. Molek ni tak apa 10 tak apa. Sebab faghfirli apa dosa bagiku Tuhan? Apa dosa bagiku Tuhan? Apa dosa bagiku Tuhan? Boh banyak tak apa situ. Tapi kita ambil hak 3 lah ni. Dah. Apa faghfirli. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ah tu so tu nama Sayyid Istighfar. Tak ingat, we ingatlah. Surat tu dah. Polong, we Usman bagi dah baru ni. Haa, adalah kalau dah. Aku lihat macam dia taruh. Namun, wali pak, saya kaki-kaki ada. Pak puluk ada. Taruh malam. Mana? Fa'innahu la yaufiru zunuba illa anta. Pandok. Haa, illa anta. Fa'innahu la yaufiru zunuba illa anta. Kalau panjang. Fa'innahu la yaufiru zunuba illa anta pula. La tu panjang. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tak boleh. Ah, ba illa anta.
Ha tu hari ni dia panggil doa yang ketiga dalam surat tu tu, doa terima kasih imej Rasulullah Islam bagi pada kita. Tuhan we Islam iman kepada kita sebesar-besar rega, tak ada Allah nak balak dah. Budi. Zalika fadlullah yutihi man yasha. Demikian Tuhan we imej ni dengan semata-mata lipah kurnia dia. Walaupun saudara Nabi atau apa orang tengok Abu Lahab Tuhan tak beri, pak Nabi Ibrahim tak ada beri iman. Nah, bin Nabi Lut jadi kafir dah. Bin Nabi Nuh jadi kafir dah, anak Nabi Nuh. Kita tak ada waris pun dengan Nabi, tapi tu hebui Islam dengan iman sebagai punca sawan. Anak kocis rega dari kita masing-masing. Sebab Nabi katanya, man mata wa huwa ya'lamu alla ilaha illallah dakhala al-jannah. Siapa dia pergi mati padahal dia yakin kelima la ilaha illallah dakhala al-jannah, masuk syurga selalu. Ha, habis kita kena saya. Pasal saya dia, cara kita nak terima kasih kepada Allah Ta'ala sekali-sekali, kau dua, kau tiga, kau malek, bacalah sekali-sekali kalau ni. Ha, turun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ala nikmatil islami wal iman. Wahuma min a'zamin ni'am. Wa kafa bihima minan ni'mah. Ha, tu panggil tu. Doa terima kasih islam tu hewi kita. Dan mahu wiat sejuk tu pun, alhamdulillah, dok. Ninggapa wiga ni kun kesawan. Tak ada ni tak boleh masuk selega. Nak ayat besar tak besar eh. Ha, tu baik. Pada ayat keempat, hubak mati dalam imi. Hubak mati dalam imi tak ada rombang rangit cenek. Tak ada bakok, tak ada. Dia kena mari kaki masjid. Ni setengah daripada. Sesebut daripada Abdul Wahab Syahrani. Siapa dia baca hak ni tiga, lima kali. Atau tujuh kali hari jemaah. Tino jatuh kayuk sesok tak kira. Buka tuapai. Tujuh kali, lima kali. Mu tu Tuhan jaga mati tak cabut ini. Orang mati cabut ini tak temu serga apabila bila lah. Abadan abadan khalidan khalidah. Duk dalam api tak ada kaduti. Fikir dia dalam malam. Duk aku mana nak duk dalam api. Panah tak dunia tengah je nak duk talih dah. Sampai Nabi kata panah di akhirat. Kalau mari suluh tak dunia lah ni. Habis licin segala perkara. Bakar licin. Bomin bakar. Panah. Tak kita nak duk lagu mana panah di pada masa. Tu tak niat lagi. Ah, sebab itulah. Kita mistok we mati dalam imej. Dia mati dalam imej, susuk di akhirat, Nabi pun bantu, Allah Ta'ala pun wakhiro pecah kapung. Dah. Ha, terbaik. Turun. Ilahi lasulil firdausi ahla wala akwa ala nalil jahimi fahabli taubatan wawfir zunubi fa inna kaghfiruz zambil azimi. Ha, ingat pun ingat dah, tapi kita perangak lagi. Ha, ni hubak mati lain. Ingat ada orang tino tak dengar tak tahu sunah habis kok dah ni. Lepas tu doa yang kelima ni radi tu billah. Jangan baca radi, kalau radi tu nama orang. Nah, ha, dia tu dua adik, hak sulung nama Rodiah, hak adik bosu nama Rodi. Ha, Rodi nama orang, hak ni radi dengan dah. Baca jangan silap. Kena huruf tak apa. Nah, itu baik. Kalau ni siapa dia amal tiga kali pahngorik jangan tinggal. Lepas subuh jangan tinggal ni. Lepas subuh lagi ni boleh baca lagi. Nasyaya memati kelidakara esok. Nabi katakan haqqan Allah ayyardahu yaumal qiyamah. Akhaza biyadihi yumna ilal jannah. Nabi giheret tangi kita gibuh dalam sedekah. Pahari akhirat esok sebenar-benar tu heredo kita. Kecek kampung redo ni tu hekening. Tuhan setuju dengan kita. Hak dia boleh diraka Tuhan marka. Hak Tuhan boleh segar adalah redha. Pak orang amah ni tiga lipas ngorek, tiga kali lipas subuh bolong adalah Tuhan redha di akhir esok. Ha, turun. Raditu billahi rabbah wabil islami dina wabi muhammadin nabiyyan wa rasulah. Gino nabiyyan lalu dia ni Nabi Muhammadin, Nabi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Nabi. Ha, tiga kali bagi lagi lepas. InsyaAllah tu heredo kena kita di akhirat esok. Hak subtai ni, doa belum pada wisale. Lepas pada innaka hamidum majid. Nah, lepas tu kita jadi gaduh wisale lagi. Kalau kita jadi tu imej pun, makmu tak temah, tak jemuh. Kalau kita jadi makmum, kalau kita baca apa tu imej tak baca, dia tak tinggal lama. Sebab dia pandang. Allahumma qul lima qanda tamakha tu panjang. Ha, panjang pun kita boleh bawa, kita semayang sorang diri. Hak semayang tu imej apa, kita bawa lah. Semayang sorang diri, kita bawa ni pandang. Tak kelima. Kelima yatamu,
Kita minta kepada Tuhan, minta jauh pada neraka jahanam. Lima yang kedua, minta jauh pada azab kubur. Yang tiga, minta jauh daripada daripada api tenuh hidup dan api tenuh hati. Yang keempat, minta jauh daripada api tenuh kejahatan raja. Cuma makna dia. Nabi bawa tak ada beradu tu. Hadis ni Muslim. Masuk dari hadis sahih. Boleh kita nak buat amal. Nah, itu baik. Belum ada wisalah. Atau surat tu ada belakang. Amal baca lima nilai surat tu belakang tu. Tak ada tambah orang lain lagi. Nah, itu. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Apa kita bisa lihat? Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bawa sombong. Dan nak caya kata hati modok kita lepas pada neraka, lepas seksa kubur, lepas sakit ketika nak mati, lepas pada pitenuh dunia, lepas pada tipu daya dajjal. Walau dajjal tak mari pun anak cucu dajjal ada belakang lah ni. Siapa dia? Yahud dengan Nasara tu. Haa, tak ambil rasa cukup sekat tu dia banyak dah ni dek. Haa, lepas tu begitulah. Hari ni dah silap sikit banyak tu adalah dan daripada nafsu Allah sendiri. Homolek masing-masing kita minta, kita pakat boleh buat amal lah. Dan bunyi kasar kalau lebih kurang ni, kita nak wujud nafsu kita dah. Kita duduk galak lah pun dah. Kita nak beranak-beranak. Itu tak pun nama-nama, kita gomong lagi tu. Kalau rasa nak jel depan itu tu. Haa, gitu lah pada. Kita muka jalan gambar tu boleh lah. Haa, begitu lah 2 bulan lebih-lebih sekali kita bertemu sekali dah. Haa, begitulah hari ni dah. Haa, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wallahu'alam al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma rabbana zidna ilma zukna fahma rabbana la tuzikulubana ba'daitana wa hablana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma akhtim lana bismil khatimah wa la takhtim alayna bisuhil khatimah. Allahumma inna nas'aluka nafi'anukan wasi'a wa sifa' min kulli da' birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في